Hari ini saya akan berkongsi sikit pengetahuan tentang penyakit stroke atau angin ama. Penyakit ini boleh datang dengan secara tiba-tiba, tiada tanda, dan macam mana kita mencegahnya. Okay. Halo, nama saya Jimmy. Saya adalah seorang pengedar lifestyle intra Malaysia. Jika anda rasa video saya dapat membantu anda, sila tekan subscribe dan bukakan loceng tersebarnya. Apakah itu stroke? Stroke ini berlaku apabila saluran darah kita yang membawa oksigen ke otak kita berlaku sumbatan atau penyempitan atau pecah dalam saluran darah kita. Dan ini akan menyebabkan tisu otak kita rosak kerana tak ada perkaran oksigen. Okay. Biasanya apabila satu orang diserang oleh stroke, dia akan pingsan, tidak sedar diri dan lemah sebahagian anggotanya. Okay. Mengikut statistik di hospital Kuala Lumpur, dalam 1,000 kes stroke ada 30 hingga 35% mereka mengalami kemautan atau mati. Okay? Stroke biasanya ada dua jenis stroke. Satu jenis stroke panggil ischemic stroke dan satu lagi stroke panggil hemorrhagic stroke. Okay. Kebanyakan stroke adalah ischemic stroke. Apakah itu ischemic stroke? Stroke ini berlaku apabila saluran darah yang membawa oksigen ke otak kita dia sudah tersumpat atau sudah sempit. Kebanyakan stroke adalah ischemic stroke. Lebih kurang 85%. Okay. Satu lagi stroke panggil hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke ini adalah saluran darah yang membawa oksigen atau darah dia pecah. Lebih kurang 15% punya stroke adalah hemorrhagic stroke. Okay. Ada satu stroke lagi kita panggil mini stroke atau kita namanya TIA, transient ischemic attack. Stroke ini kalau berlaku anda kena bertindak dengan cepat. Ini adalah mini stroke. Dan biasanya gejalanya akan hilang dalam 24 jam. Ini adalah satu tanda mungkin akan berlaku stroke. Anda kena bertindak dengan fast. Apakah itu fast? Fastnya, F-nya panggil face. Kalau anda nampak saudara atau kawan kamu mukanya ada sengit sikit, ini adalah tanda satu gejala. A adalah arm, mungkin sebelah anggotanya rasa lemah. S adalah speech adalah pertuturan. Barangkali dia mau bercakap tak berapa jelas. Dan lastnya time-nya, T adalah time. Time adalah you kena bertindak dengan lebih cepat. Apabila ada ini mini stroke, kena hantar ke hospital untuk cek sebelum stroke yang lebih serius berlaku. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan penyakit stroke ini? Pertama adalah umur, terutamanya umur 65 ke atas. Walaupun stroke ini kebanyakan berlaku pada umur 65 tahun ke atas, tapi mereka yang umurnya lebih muda pun akan dapat stroke juga. Okay? Yang kedua, jantina. Biasanya lelaki lebih risikonya lebih tinggi berbanding dengan perempuan untuk mendapat penyakit stroke ini. Okay. Yang ketiga adalah sejarah keluarga kita. Yang keempat adalah tekanan darah tinggi. Sebab tekanan darah tinggi pun adalah satu penyebab yang membawa penyakit stroke. Okay. Dan kencing manis juga. Kalau ada kencing manis pun ada peluang dapat stroke. Okay. Paras kolesterol yang sangat tinggi. Okay. Yang lepas tu kalau anda selalu merokok pun akan membawa penyakit stroke. Okay. Berat badan yang berlebihan sebab ada banyak lemak dalam badan kita dan lemak-lemak ini pun akan menjadikan saluran darah kita tersumpat. Okay. Cara hidup yang tidak aktif, okay. Selalu tak mau bergerak, okay. Dan tekanan. Kadang-kadang kalau kita ada tekanan pun akan membawa stroke juga. Okay. Pemakanan yang tidak sihat, okay. Dan minuman keras,
Kalau minum banyak benda-benda yang ada alkohol, minum terlalu banyak, terlampau, so ini pun akan membawa stroke juga. Okay. So apakah gejala apabila kita dapat stroke ini? Okay. Gejalanya mungkin kamu ada rasa semut-semut atau kebas secara tiba-tiba. Tak ada tanda secara tiba-tiba pada sebahagian anggota badan kita. Yang kedua, jika anda ada rasa lemah, kebas atau lumpuh pada bahagian muka atau kaki tangan kita secara tiba-tiba. So ini pun adalah satu tanda barangkali dapat stroke. Dan seterusnya mungkin anda akan rasa keliru, susah bertutur, bercakap atau memahami pertuturan orang lain secara tiba-tiba. Tiba-tiba percakapan ada rasa keliru sikit, tak berapa clear. So kalau kamu ada sakit kepala yang kuat tanpa sebab, ini pun adalah satu tanda mentabak ini stroke juga. Seterusnya, penglihatan yang kabur secara tiba-tiba pada sebelah mata atau kedua-dua mata kita. Ini pun adalah satu tanda. Suka berjalan, mau berjalan sangat susah, pening atau hilang imbangan secara tiba-tiba. Tak ada balance, lost balance. Apabila jalan dia tiba-tiba mau jatuh. So ini adalah tanda juga yang kita kena jaga-jaga. Dan suka menelan. Kalau mau makan, mau menelan, rasa tiba-tiba sangat suka, sangat susah mau menelan, ini pun adalah satu tanda juga. So apakah rawatannya? Biasanya kalau ada masalah stroke, kita kena masuk hospital untuk mengesah apakah punca ia berlaku dan berapa luasnya dia membawa kepada kerosakan tisu otak kita. So ini sangat penting sebab stroke ini dia boleh membawa kerosakan pada tisu kita, pada bahagian yang tak sama otak dia ada itu kesan yang negatif atau sampingan yang tak sama. Contohnya dia kalau belakang otak barangkali akan menjejaskan penglihatan kita, keliru. Juga ada tangan atau kaki kita lemah, muka sengit sebelah. So ini adalah kalau ini kerosakan tisu otak kita di tempat yang tak sama, dia punya kesan sampingannya tak sama. So kita kena jaga-jaga. So rawatan yang keduanya stroke ini boleh dikawal dengan menggunakan ubat. Kalau anda menghadapi ini masalah stroke hemorrhagic, barangkali kena buat pembedahan untuk menghentikan pendarahan dalam otak kita. Dan rawatan pemulihan secepat mungkin, contohnya rawatan fisioterapi. Dan juga barangkali kita pun perlukan nasihat pemakanan yang sihat untuk kontrol. Dan mereka yang dapat stroke ini barangkali cara rawatannya, doktor barangkali akan guna ini clot busting medication, di mana mereka akan menggunakan saluran darah untuk membawa ubat ke tempat yang ada sumpat dalam saluran darah kita. Cara ini kita panggil thrombolysis. Atau mereka kalau ini yang ringan punya, barangkali mereka makan ubat aspirin juga. Ini adalah satu cara rawatan untuk masalah stroke. So macam mana kita mau mencegah ini serangan stroke? Pertama, kita kena kawal tekanan darah kita, sebab tekanan darah adalah penyebab stroke. Yang kedua, kita kena kontrol, kawal tahap kolesterol kita. Yang ketiga adalah tahap diabetes. Kita pun kena kontrol kalau anda ada diabetes. Dan juga pemakanan yang sihat. Kena makan banyak sayur-sayuran, buah-buahan, dan kurangkan daging atau minyak, benda yang goreng atau minyak. Ini kita kena kawalkan.
berhenti merokok. Kalau ada merokok, cuba kurangkan merokok, dan juga bersenam. Okay? Kawalkan emosi kita. Sebab jika kita ada tekanan, emosi ini akan menjejaskan kita punya itu tekanan, dan seterusnya akan menjejaskan, akan bawa ini stroke juga kalau tekanan darah tinggi kita terlalu tinggi. Okay, dan juga kurangkan pengambilan minuman yang keras, alkohol. Untuk mereka yang bukan Muslim, kena kontrolkan. Okay, jangan selalu minum terlalu banyak benda-benda alkohol. Okay, so pemulihan. Biasanya penyakit stroke ini sokongan dari ahli keluarga adalah sangat penting. Sebab biasanya orang yang ada stroke, mereka rasa sangat down, rasa mereka tak ada guna, tidak berguna. So sokongan dari ahli keluarga adalah satu unsur yang sangat penting. Okay? Dan selain daripada itu, biasanya hospital mereka ada jurupulih yang boleh membantu penyembuhan stroke. Contohnya jurupulih bertuturan untuk mereka yang ada masalah percakapan. Okay? Dan juga ada yang ada masalah mau pemakanan, sangat susah mau menelan. So ini jurupulih bertuturan akan membantu. Yang kedua adalah jurupulih cara kerja, di mana jurupulih jenis ini mereka akan tolong untuk mengajar cara mengendalikan diri, okay, dan juga kemahiran baru. Dan barangkali mereka pun akan bercadang pengubah suaian rumah bagi memudahkan pergerakan pesakit stroke ini. Okay. Yang ketiga adalah jurupulih anggota. So ini adalah fisioterapi. So ini akan membantu dalam contohnya ada masalah pergerakan atau fungsi badan. So mereka akan dapat bantu. Yang lastnya adalah counselling. Sebab kebanyakan mereka ada masalah, contohnya tekanan rasa, mereka emosi tak berapa bagus. So nasihat daripada counselling pun sangat penting juga. So di Malaysia ada satu association mereka dapat membantu ini penyakit stroke ini. Okay? Nama association ini atau persatuan ini panggil National Stroke Association of Malaysia. Short formnya NASAM. NASAM. Anda boleh kontak persatuan ini jika ada masalah stroke. Okay. So apakah herba-herba dalam intra yang boleh membantu mencegah penyakit stroke ini? Sebenarnya dalam intra ada 23 jenis herba. Antara 23 jenis herba yang dapat membantu, pertama adalah astragalus. So ini sangat bagus untuk saluran darah. Yang kedua adalah ginseng. Ketiga adalah reishi mushroom atau lingzi. Lingzi dapat membantu membersihkan darah kita. Chinese perbari, juniper berry, akar chicory, dan juga alfalfa. So hari ini saya berkongsi sampai sini. Jika anda rasa video saya ini dapat membantu, sila like dan juga letakkan komen anda. Terima kasih.